lah Reza. Okay, nampak cantik lah Reza. Yang kedua ialah tiramisu sando. Okay, ni ialah sponge cheese. Cheese lah. Tarik kan, nampak tak? First. Sebab ini sebab mahal. Last item orang cakap. Ini kata nasi kata sedap tu. Aku takut lah. Saya tak sedap sama aku. Boleh ke sini? Bawah tu yang macam tu. Okay. Tok, no my face. Okay. Okay. Below RM14. Yeah, so, okay. I manage lah. First, beli organic soy milk. RM2.70. Ini sebab Pah cakap sedap, balik nanti baru boleh try. RM4.20. Melon pan. Pan. Aku tahulah roti ni RM3 tu. Mak kita lemon butter slice tips. Who give better advice? Buddha in a zombie apocalypse. Aku sayang aku je. Apa maksud dia apa ni? Apa tu? Vulgar. Maksud dia lagi kasar percakapan. Masa lagi tiga. Cheating in test. Akulah. I need to get back from their job. Jadi kali ini semua ada di aku tu. Aku tu. Obvious. Kamu tu power. Ah, go! You took care of me. More sarcastic. What's in it? Where are you guys? What's happening? What's happening?